Dah sejik dah pergi surah dah pergi. Mari mayang raya apa ni? Patu dah hari sejik. Mari mayang raya. Haji Melayu belang. Bakal sokok tinggi macam jeki. Spek hitam. Raya. Allahu Akbar Allahu Akbar Allah. Wi ke dia mikrofon. Tak ada. Ambil mikrofon tu rodok lah mulut. Ada dia pula takbir raya dak anda. Bodoh gelembu. Siapa dak anda takbir raya jangan awak nak tu. Apa benda takbir raya dak anda? Lain ada anda baca talqin di tangkir barang panjang payah. Ha. Atau dak anda jadi syekh tahlil, orang boleh tangkir dak ramai orang anda tu. Banyak kena ingat. Faham? Ha, atau dak pandai tafsir Quran. Oh tu berat, tu ulama je reti. Ha. Ni takbir raya. Pak batas ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah walillahi ilham. Mabi. Dan lagu, hei, lagu dak time kan karaoke. Ha. Dak orang wei mikrofon dak nyanyi dak takbir. Betul tak? Dalam kita nak pergi Gaza. Nak pergi perang ke Gaza, nak masuk Brigade Al-Qassam. Tanya kita, ustaz, ada tak orang masuk Brigade Al-Qassam? Takbir raya dah reti. Alah berat menanang. Tak. Nah, orang takbir raya karanya sejik. Orang gile, kalau kampung kita gile, satu mic daripada ujung tu nak orang kedua pula, orang ketiga pula, siapa ujung tu belakang pula. Gile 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 gile. Siapa habis 200 orang, 200 orang. Ha. Semua ambil habuan. Nak. Walitu kabbirullaha ala ma hadakum. Hendaklah kamu bertakbir membesarkan nama Allah kerana Allah pilih kamu, beri hidayah duduk dalam agama Islam. Tak boleh juga takbir. Rambut pacok ni. Nak rambut pacok, rambut semak, biar reti takbir. Faham tak? Kalau dak reti takbir, tak usah rambut pacok, cukur, buh purung cukur. Ha. Mu ambil mic ni, mu pergi cari kambing aku. Kambing datang. Pergi kat kambing, kata kambing. Takbir raya kali. Ambil kata. Dah reti. Kambing dah reti takbir raya. Dah kalau kita dah reti, kambing itu. Tu lah. Sama dengan kambing. Cuma semak lah kambing pakai limbah. Kambing pakai maybe. Ha. Lagu dak penting rawi kat kita mai. Ha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahi ham. Amun pula. Hak kedua lagu Allahu akbar Allah. Tu halai. Tu anda dia ni nak berlagu. Faham? Nak sebut tu biar reti ni mana dak reti. Kalau ubi mic dia, tolok tak kena. Boleh tolok tak ni, tolok tak kena pulak mic. Ambo mai tolok-tolok kita muak pula. Takbir tak? Tak, takbir, takbir. Takbir aja. Balik raya dari Johor. 18 jam, jeng. 18 jam, jeng. Takbir tak reti. Tak usah balik lah. Dah tak reti. Faham? Raya rindu dah. Balik apa? Menyemok je. Faham tak? Dah tak reti raya tak reti. Jadi pemimpin rumah tangga. Alah berat menenang tu. Nak? Ha, bukan panjang. Kalau panjang sungguh. Dah ingat surah Al-Kahfi. Ah, boleh tangkir ke barang payah. Tok Imam dah ingat. Panjang. Nak? Dah ingat surah Sajadah boleh tangkir lagi. Dah ingat takbir raya lah. La ilaha illallah. Tak boleh.
Kalau sembang boleh pula sembang. Ha oh, kata kopi. Ah, mesti boleh punya. Mesti boleh. Lepas tengok memang turun MP. Ha. Oh. Kalau bagi sembang takbirnya. We mai dak uti. Ha. Karaoke manda karaoke. We mai ha. Oh. Jika teringat tentang dirimu berlinang air mataku. Nyak ke bodoh. Takbir nak mu nak nyanyi-nyanyi lah tapi biar reti takbir, faham tak? Biar reti bang, biar reti baca kunut, biar boleh jadi terimang baru karaoke, faham lagi? Tak bagi yang galak reti, tak bagi yang mustahak dah reti, bongok punya orang. Haa? Haa?